Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang sekali lagi sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah pelbagai kisah kontroversi, juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Seperti biasa, sebelum kita bermula, tolong like, subscribe dan share supaya setiap kali ada episod baru dikeudarakan, anda tidak akan terlepas untuk mengikutinya. Sebelum saya bermula, saya nak beritahu sekarang sebenarnya saya sedang di kuarantin. Jadi terpaksalah untuk beberapa minggu akan datang ini saya akan bersiaran dan membuat rakaman daripada bilik kuarantin ini. Minggu ini kita nak bercerita tentang satu lagi kumpulan atau gagasan yang pernah mencipta satu impak yang kekal diingati sehingga hari ini. Siapakah kumpulan yang hendak kita bicarakan dan bedah pada kali ini? Tak lain tak bukan The Nexus. Jom kita membedah kisah Nexus. Nexus adalah sebuah pakatan kusti profesional di WWE yang bertanding di jenama Raw dari 7 Jun 2010 hingga 22 Ogos 2011, yang pada awalnya terdiri daripada 8 bakat baharu di musim NXT yang pertama. Tujuan awal penubuhan pakatan ini adalah untuk mendapatkan kontrak WWE untuk semua ahli mereka kecuali pemimpin asalnya, Wade Barrett, yang sudah terjamin kontrak WWE kerana telah memenangi NXT. Pada 2 Februari 2010 di acara ECW, pengurusi WWE Vince McMahon mengumumkan bahawa NXT akan menggantikan rancangan ECW di rangkaian Sci-Fi yang akan berakhir pada 16 Februari 2010. Anda boleh ikuti kisah kegagalan ECWWE ini di pautan yang saya sediakan di atas ini. Konsep pakatan ini adalah setiap anggota asal Nexus merupakan peserta pada musim pertama program NXT yang terdiri daripada bakat-bakat baharu dari Pusat Pengembangan Bakat WWE iaitu Florida Championship Wrestling dalam usaha pencarian bakat hebat baharu WWE yang seterusnya dengan bantuan mentor dari Raw dan SmackDown. Ketika ini, Wade Barrett telah dididik oleh Chris Jericho, David Otunga dengan R-Truth, Justin Gabriel bersama Matt Hardy, Heath Slater dengan Christian, Darren Young di bawah pimpinan CM Punk, Skip Sheffield bersama William Regal, Daniel Bryan bersama dengan The Miz, dan Michael Tarver di bawah mentor dan didikan Carlito. Pada edisi NXT bertarikh 1 Jun 2010, Barrett diisytiharkan sebagai pemenang atas Otunga dan sebagai ganjarannya, Barrett dianugerahkan kontrak WWE dan layak mencabar kejuaraan WWE di mana-mana acara bayar dan tonton pilihannya. Manakala peserta lain hanya mampu berputih mata dan tak akan ditawarkan sebarang kontrak untuk bekerja dengan WWE. Kumpulan ini membuat penampilan mengejut mereka pada 7 Jun 2010 di acara Raw yang bertemakan Viewer's Choice. Semasa acara utama yang menyaksikan CM Punk mendepani John Cena setelah mengalahkan Rey Mysterio dan juara heavyweight dunia ketika itu iaitu Jack Swagger, Nexus secara tiba-tiba telah muncul dengan menyerang Cena, Punk, Luke Gallows, Hall of Famer Jerry Lawler, host NXT Matt Striker yang waktu itu bergabung dengan Lawler dan Michael Cole di meja pengulas, termasuk juga juruhebah gelanggang Raw Justin Roberts, penjaga masa Mark Eaton dan kaki tangan WWE lain di sekitar gelanggang. Mereka telah menghancurkan segalanya di tepi gelanggang, termasuk mencabut pelapik gelanggang itu sendiri sehingga menampakkan kayu lantai gelanggang dan memaksa perlawanan dihentikan tanpa sebarang pemenang. Semasa serangan ini, Daniel Bryan telah menjerut leher Justin Roberts dengan tali lehernya dan sebagai tanda kurang ajar, Bryan telah meludah muka John Cena yang menyebabkan Bryan dipecat pada 11 Jun 2010. WWE dilaporkan merasakan tindakan Bryan tersebut terlalu ganas untuk sebuah rancangan berstatus TVPG. Ketiadaan Bryan selepas itu dijelaskan oleh Barrett pada 14 Jun 2010 di acara Raw. Kononnya, Bryan berasa menyesal atas tindakannya dan sebagai akibatnya, beliau telah diusir keluar dari Nexus. Nexus kemudian semakin mengganas dengan menyerang beberapa lagi penggusti dan bintang legenda untuk beberapa minggu berikutnya, termasuk Bret Hitman Hart dan bos mereka Vince McMahon sendiri, termasuk beberapa legenda Hall of Famer seperti Ricky Steamboat dan Dusty Rhodes.
Selepas menyerang Bret Hart semasa perlawanan beregu yang menyaksikan John Cena bekerjasama dengan Randy Orton menghadapi Sheamus dan Edge dalam pratonton acara Fatal 4-Way, Vince McMahon telah menyingkirkan Bret Hart sebagai pengurus besar acara Raw kerana cedera dan kemudian melantik seorang pengurus besar yang baharu yang memilih untuk tidak dikenali kerana takut kononnya diserang seperti Hart oleh Nexus. Hanya berkomunikasi melalui email yang akan dibacakan oleh Michael Cole sebagai jurucakap rasmi, dan Cole juga merupakan satu-satunya individu yang tidak pernah diserang oleh kumpulan Nexus semasa insiden pencerobohan itu. Cole pula kebetulan masa ni baru nak berjinak-jinak memainkan karakter pengulas menjengkelkan atau heel commentator pada waktu ini. Pada musim panas 2010, Nexus mula berkonfrontasi dengan John Cena. Pertama semasa Cena dijadualkan untuk menghadapi Nexus dalam pertandingan handicap 7 lawan 1 pada edisi Raw 12 Julai 2010. Tapi oleh kerana Cena telah menyerang Darren Young minggu sebelumnya, Darren tak dapat beraksi dan perlawanan bertukar menjadi 6 lawan 1 yang menyaksikan Nexus menang dalam perlawanan ini. Pada 18 Julai 2010 di acara Money in the Bank, Nexus berusaha kacau daun dalam perlawanan bagi merebut kejuaraan WWE di antara Sheamus dan Cena dalam sangkar besi. Tapi Sheamus dan Cena nasib baik dapat menghalang mereka dan melepaskan diri, dengan Sheamus memenangi perlawanan dan mengekalkan kejuaraan WWE. Perlawanan Nexus berikutnya berlangsung di acara SummerSlam 2010 di mana Nexus menghadapi pasukan tim WWE iaitu John Cena, Bret Hart, Edge, Chris Jericho, John Morrison, R-Truth dan Daniel Bryan yang kembali menggantikan tempat Great Khali dan kembali juga menjadi pujaan peminat. Nexus kalah setelah Cena berjaya menendang Justin Gabriel yang tersasar semasa percubaan gerakan 450 Splash dan membuat Barrett menyerah kalah dengan kunci STFU. Menurut Edge dan Jericho, rancangan asalnya adalah untuk memberikan kemenangan kepada Barrett dan menjadikan Barrett dan Nexus sebagai ancaman besar kepada WWE, dengan Edge dan Jericho menjadi anggota terakhir tim WWE yang akan disingkirkan oleh Barrett. Tapi John Cena menolak idea untuk kalah kepada Nexus dan penamat acara itu pun diubah. Vince McMahon turut bersetuju dengan Cena dengan mengatakan yang penamat SummerSlam mestilah dalam suasana happy ending. Anggota Nexus Heath Slater dan Darren Young turut mengakui bahawa kekalahan Nexus di SummerSlam telah merencatkan momentum kumpulan itu dan tidak lagi berapa diambil serius oleh para peminat selepas itu. Malam berikutnya di acara Raw, untuk mencari kambing hitam dan anggota paling lemah dalam kumpulan itu, Nexus meminta klausa pertandingan ulangan SummerSlam dan bertanding dalam 7 perlawanan 1 lawan 1 menentang tim WWE kecuali Bret Hart yang digantikan oleh Orton, dengan syarat mana-mana ahli Nexus yang kalah dalam perlawanan mereka itu akan disingkirkan dari Nexus. Darren Young adalah satu-satunya anggota Nexus yang kalah kerana dia gagal mengalahkan John Cena dalam perlawanan kemuncak. Ia merupakan sebuah perlawanan yang dikatakan sebagai Cena putih lawan Cena gelap kerana wajah Darren yang kebetulan ada iras dan mirip kepada John Cena. Akibatnya, Nexus kemudian membelasah Darren Young dengan gerakan penamat masing-masing dan secara rasmi menendang yang keluar dari kumpulan tersebut. Ketika acara WWE Live di Hawaii pada 18 Ogos 2010, Skip Sheffield pula patah pergelangan kakinya semasa perlawanan beregu dengan David Otunga menentang The Hart Dynasty dengan David Hart Smith dan Tyson Kidd. Kecederaan ini membuatkan beliau tidak dapat beraksi selama 2 tahun mendatang, selajur terpaksa meninggalkan Nexus yang kini hanya tinggal 5 orang sahaja anggota aktif. Di acara Night of Champions pada 19 September 2010, Barrett menuntut hadiahnya sebagai juara NXT dengan mencabar kejuaraan WWE dalam perlawanan penyingkiran 6 penjuru dengan kejuaraan WWE milik Sheamus menjadi taruhan. Tapi malangnya, Barrett telah disingkirkan oleh Orton yang kemudian menangi pertandingan dan gelaran WWE tersebut. Pelik sungguh kerana dalam banyak-banyak peluang nak mencabar kejuaraan, Barrett memilih perlawanan 6 penjuru ni. Padahal peluang dia nak menang hanya 20% sahaja. Nampak sangat WWE memang tak nak bagi Barrett bergelar seorang juara. Di acara Hell in a Cell pada 3 Oktober 2010, Barrett dan Cena saling berhadapan dalam perlawanan ketentuan yang jika Barrett menang, Cena mesti menyertai Nexus
Tapi jika Cena menang atau ada ahli Nexus lain mengganggu perlawanan, kumpulan itu akan dibubarkan serta-merta. Namun, plot twist berlaku pula apabila menyaksikan gangguan datang daripada Husky Harris dan Michael McGillicuddy, dua budak baharu dari musim kedua NXT yang kemudian menyertai Nexus di acara Raw pada 25 Oktober 2010. Barrett berjaya memenangi perlawanan dan memastikan Nexus terus bernafas dan Cena terpaksa menyertai Nexus. Malam berikutnya di Raw, Cena menyerang Michael Tarver selepas satu perlawanan beregu. Di segmen berikutnya, Barrett menyatakan bahawa Cena telah memudahkan kerja dia kerana sememangnya dia telah merancang untuk menyingkirkan Tarver dari awal. Hakikatnya, Tarver ketika itu mengalami kecederaan pangkal peha dan kemudian dilepaskan daripada kontraknya pada bulan Jun 2011. Pengurus besar Raw yang tidak dikenali kemudian menyatakan bahawa Cena diberikan hak untuk menentukan stipulasi perlawanan di acara Hell in a Cell dan perlu akur kepada Barrett atau dipecat. Pada malam itu, Barrett sebaliknya memerintahkan Cena untuk membantunya memenangi perlawanan sebagai pencabar utama untuk kejuaraan WWE yang disandang Randy Orton di acara Bragging Rights. Barrett menang perlawanan itu setelah Cena menyingkirkan dirinya sendiri. Di acara Bragging Rights pada 24 Oktober 2010, Nexus memenangi kejuaraan pertama mereka di WWE apabila Cena dan Ortega mengalahkan Cody Rhodes dan Drew McIntyre untuk memenangi kejuaraan beregu WWE. Sementara itu, di acara utama, Barrett menewaskan Randy Orton melalui disqualification yang disebabkan juga oleh John Cena. Natijahnya, Barrett telah melantik Cena sebagai pengadil undangan untuk perlawanan ulangan bagi kejuaraan WWE menentang Randy Orton di Survivor Series. Barrett menyatakan bahawa jika dia gagal memenangi perlawanan itu, Cena akan dipecat. Tapi jika Barrett berjaya mengalahkan Orton, Cena akan dibebaskan dan dilepaskan daripada Nexus. Di acara Survivor Series pada 21 November 2010, Orton mengekalkan kejuaraan WWE dengan menewaskan Barrett melalui pinfall hasil satu RKO dan Cena pun telah dipecat secara kayfabe dari WWE dan kemudian disingkirkan dari Nexus. Walaupun dipecat oleh Barrett, Cena terus muncul di acara Raw sebagai pemegang tiket di tempat duduk penonton pada minggu-minggu berikutnya, termasuk campur tangan dalam perlawanan Nexus, termasuk menyebabkan Heath Slater dan Justin Gabriel kehilangan kejuaraan beregu mereka kepada Santino Marella dan Vladimir Kozlov di edisi Raw pada 6 Disember 2010. Pada malam itu juga, Cena memberitahu Nexus bahawa serangannya terhadap Nexus mungkin akan dihentikan, tetapi hanya dengan syarat Barrett melantiknya kembali menyertai WWE, menyebabkan berlaku pertikaman lidah di kalangan anggota Nexus. Kerana mahukan Cena menghentikan serangan ke atas Nexus, David Ortega bagi pihak Nexus telah memberikan ultimatum kepada Barrett. Jika Barrett enggan membawa masuk Cena kembali, Barrett pula yang akan disingkirkan dari kumpulan itu. Pada 13 Disember 2010 di acara Raw, Barrett membawa masuk Cena kembali kerana bimbang akan disingkirkan oleh Nexus, tapi dengan syarat. Pertama, Cena perlu menghadapi David Ortega dalam perlawanan kemuncak Raw malam itu, dan kedua, Barrett dan Cena menyelesaikan sengketa mereka dalam perlawanan kerusi di acara TLC Tables, Ladders and Chairs pada 19 Disember 2010. Cena mengalahkan Barrett di perlawanan kemuncak dan pasca perlawanan, Cena telah menjatuhkan 23 biji kerusi besi dari atas bumbung arena ke atas Barrett. Di acara Raw pada 3 Januari 2011, Nexus secara rasmi mengumumkan setelah berbulan-bulan diserang dan menyerang Cena, kini mereka berada di bawah pengurusan baharu bersama dengan CM Punk yang telah membubarkan Straight Edge Society pada bulan September sebelumnya, yang diangkat menjadi pemimpin baharu Nexus. Punk memperoleh kedudukan sebagai pemimpin baharu setelah Wade Barrett kalah dalam perlawanan sangkar besi menentang Orton dan Sheamus atas gangguan Punk sendiri dan kemudian disingkirkan dari Nexus. Nexus kemudian dijenamakan semula sebagai The New Nexus untuk memisahkan mereka daripada entiti Nexus lama di bawah Wade Barrett. Setelah enggan menuruti perintah Punk yang mahu mereka memukul satu sama lain dengan rotan kendo, Justin Gabriel dan Heath Slater kemudian meninggalkan kumpulan itu pada minggu berikutnya di acara Raw dan memilih untuk bergabung dengan Wade Barrett dan bekas juara ECW Ezekiel Jackson di SmackDown dalam pakatan baharu
yang diberi nama The Core. Sementara Husky Harris, Mike McGillicuddy dan David Otunga berjaya melepasi syarat yang dikenakan Punk dan dimasukkan ke dalam pasukan New Nexus. Di acara Raw pada 17 Januari 2011, seorang bintang baharu bernama Mason Ryan pula menyertai New Nexus setelah campur tangan dalam perlawanan Punk menentang Cena, menyerang Cena dan kemudian Punk telah menyerahkan gelang tangan Nexus kepada Mason Ryan. Pada edisi Raw bertarikh 23 Mei 2011, hasil gangguan daripada New Nexus, McGillicuddy dan Otunga berjaya mengalahkan Big Show dan Kane untuk kejuaraan beregu WWE. Pada edisi 20 Jun 2011 pula yang bertemakan Power to the People, Punk yang pada awalnya akan diletakkan sebagai pencabar utama kejuaraan WWE yang disandang Cena, tapi terpaksa bersaing dalam perlawanan 3 penjuru dengan Alberto Del Rio dan Rey Mysterio dalam perlawanan Falls Count Anywhere, hasil undian peminat yang akhirnya dimenangi oleh Punk. Punk juga mendedahkan yang kontraknya akan tamat pasca acara Money in the Bank yang mana beliau akan mendepani Cena untuk kejuaraan WWE di acara itu. Pada minggu berikutnya di Raw, diumumkan bahawa Mason Ryan mengalami kecederaan pada hujung minggu sebelumnya dan terpaksa meninggalkan Nexus. Pada malam yang sama, Punk mencipta sejarah dengan melakukan promo pipe bomb dan seolah-olah terus meminggirkan New Nexus selepas itu. Akhirnya, New Nexus dan Nexus terbubar selepas 14 bulan penubuhan mereka pada 22 Ogos 2011. Seperti perancangan asal, Pakatan Nexus ini merupakan batu loncatan kepada anggotanya untuk menjadi bintang besar di WWE. Selepas kumpulan ini terbubar, beberapa anggotanya telah dijenamakan semula dengan ada yang mencipta pelbagai kejayaan. Daniel Bryan dan Husky Harris terus mendapat kejayaan terbesar sebagai alumni Nexus kerana mereka adalah juara dunia dalam kumpulan ini. Sehingga kini, Bryan adalah juara WWE sebanyak 4 kali, juara heavyweight dunia sekali dan beberapa kali bergelar juara kelas pertengahan dan beregu. Husky Harris pula kembali ke FCW pada bulan Mac 2011 dan diperkenalkan semula pada April 2012 di NXT sebagai Bray Wyatt. Akhirnya kembali ke roster utama pada bulan Julai 2013. Juga boleh dianggap berjaya kerana pernah bergelar juara WWE dan juara Universal. Beberapa ahli lain pula berjaya sebagai bintang mid-carder. Wade Barrett yang juga pernah beraksi sebagai Bad News Barrett dan King Barrett menjadi juara antara benua sebanyak 5 kali dan dinobatkan sebagai King of the Ring sehingga dia meninggalkan WWE pada bulan Mei 2016. Kini, Barrett menggalas tugas sebagai pengulas di jenama NXT bersama Vic Joseph dan Beth Phoenix. Michael McGillicuddy pula dikenali sebagai Curtis Axel pada Mei 2013 dan memenangi kejuaraan antara benua sekali serta kejuaraan beregu bersama Bo Dallas, tapi telah dilepaskan WWE pada April 2020. Skip Sheffield pula bertukar menjadi Ryback, memenangi kejuaraan antara benua dan nyaris bergelar juara WWE, namun turut dilepaskan WWE pada bulan Ogos 2016. Kini hanya David Otunga selain Barrett yang masih kekal di WWE sebagai ahli panel di acara kick-off, pay-per-view dan sebagainya. Mungkin kerana faktor isterinya adalah penyanyi tersohor Jennifer Hudson. Heath Slater juga kerap ditampilkan sebagai jobber sehinggalah dilepaskan WWE pada April tahun lalu. Jadi itu dia beberapa cerita daripada permulaan Nexus sehinggalah terbubarnya kumpulan ini. Dan kini kita nak tengok pula beberapa cerita lain tentang Nexus yang mungkin kita tidak berapa tahu. Debut The Nexus adalah segmen yang luar biasa dan sesuatu yang terus dikenang peminat hingga ke hari ini. Salah satunya kerana babak yang menunjukkan lantai gelanggang mereka cabut dan terdedah sehingga menampakkan kayu lantai gelanggang. Fit Finlay telah meminta Wade Barrett untuk melakukan perkara itu semata-mata untuk memberikan bonus kepada para penonton dan mendedahkan kepada para peminat apa sebenarnya ada di lantai gelanggang. Ketika kumpulan ini pertama kali muncul di acara Raw, sangat mengejutkan kerana pada ketika itu mereka sama sekali tidak dikenali. Namun bukan hanya peminat yang tidak recognize mereka, WWE juga tidak memperlakukan mereka seperti bintang acara Raw ketika malam pertama mereka beraksi itu. Ketika pertama kali tiba, WWE bahkan tidak menyediakan mereka bilik persalinan. Sebaliknya, mereka terpaksa menghabiskan masa di koridor sepanjang hari
meletakkan beg mereka merata-rata, pandai-pandailah cari tempat nak berehat sampai tahap macam tu sekali. Walaupun Daniel Bryan berjaya mendapat tempat kembali dan mempunyai karier yang hebat, dia pada awalnya telah dipecat oleh WWE ketika acara debut Nexus itu. Wade Barrett mendedahkan bahawa tidak ada yang mengatakan apa-apa ketika mereka kembali ke pole position pasca serangan itu, tetapi pihak penaja utama WWE yang menyebabkan pemecatan Bryan pada malam itu. Barrett mendakwa bahawa pihak penaja telah komplain hal Bryan ludah muka Cena dan babak grafiknya yang mencekik Justin Roberts dengan tali lehernya, dan satu-satunya pilihan Vince adalah memecatnya bagi nak menjaga hati para penaja. Debut Nexus adalah salah satu momen terhebat di acara Raw dan WWE. Ia merupakan sesuatu yang tidak pernah dilihat sebelumnya ketika kumpulan itu merobek gelanggang, menyerang pengulas dan pegawai lain di tepi gelanggang dan melakukan apa sahaja yang mereka mahukan. Namun, dalam insiden tersebut, Vince McMahon telah memberikan mereka peringatan di mana dua peraturan yang jelas tentang apa yang tak boleh mereka lakukan. Kumpulan ini tak dibenarkan menyentuh peminat dalam apa kapasiti sekalipun, dan mereka juga tidak dibenarkan merosakkan peralatan kamera kerana harga peralatan tersebut mahal yang amat. Dan pandemik COVID-19 telah menunda banyak perkara dan ada yang dibatalkan. Salah satu daripada perancangan WWE adalah penyatuan semula Nexus kerana beberapa anggota kumpulan itu mendedahkan bahawa WWE merancang untuk membawa mereka kembali baru-baru ini. Ia dijadualkan sebelum acara WrestleMania 36 pada tahun lalu bagi meraihkan ulang tahun penubuhan itu. Malah mereka turut akan ditampilkan di acara Access. Namun COVID-19 durjana telah merosakkan segalanya dan ia tidak menjadi realiti. Maka kempunanlah kita untuk menyaksikan penyatuan semula anggota-anggota di Nexus setelah lebih sedekat penubuhan mereka. Jadi itu dia beberapa cerita perjalanan, permulaan, pengakhiran dan perkara-perkara yang mungkin kita tidak berapa tahu tentang Nexus yang boleh kita kongsi dan bedah pada kali ini. Semoga akan ada lagi kumpulan-kumpulan yang mampu untuk mengulangi sejarah pernah dicipta Nexus, dan Nexus merupakan sesuatu yang pernah juga menjadi fenomena. Kalau masih ingat dulu tahun 2010, masing-masing begitu berbangga dengan t-shirt Nexus yang mereka ada. Termasuklah saya sendiri, sampai pergi shopping ke apa, rasa banggalah bila ada adik-adik dekat belakang. Oh, abang tu pakai baju Nexus lah. Terasa bangga, ibarat macam zaman-zaman NWO dulu. Kerana apa? Nexus merupakan sebuah kumpulan yang rebel, yang berpengaruh dan mampu menunjukkan bahawa mereka adalah satu stable yang cool walaupun memainkan watak jahat. Jadi, terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton pada edisi Bedah Gusti pada kali ini. InsyaAllah di edisi yang lain kita akan bedah ramai lagi bintang-bintang Gusti. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. You either with Nexus or you against us.